ni aku ada satu motor special sikit, Avantis. Tapi aku tengok motor ni macam lain macam sikit lah. Yang specialnya Avantis ni, dia dah convert kepala S1R tau. Owner dia dah habis RM5,000, dah macam-macam dah dia tukar. First, rim alloy lah. Alloy, owner dah tukar alloy. Rim 17, saiz tayar 60-80. Fighter. So, korang tengok daripada belakang eh, dia banyak pakai barang RCB tau. Tengok absorber dapat RCB. Oh, bukan kaleng-kaleng tau. Lagi satu, dia punya L-bar ni, dah carbon. Eco. Eco dia dah convert Eco Solaris. Kalau korang tengok daripada belakang ni, tayar dia, custom teruk. Custom teruk. Kalau tak fighter memang tak boleh follow lah. Saya pergi bahagian kepala. Bahagian kepala dia special sikit sebab dia convert kepala S1R. Aku pun tak tahu macam mana owner convert ni. Aku nak korek rahsia lah dengan owner ni. Gila-gila lah. Dengan brake pump dia pakai Brembo. Tapi belah kiri ni bukan pakai clutch lah, pakai brake lah. Kalau pakai clutch tak tahu lah mencanak-canak macam mana pergi dia kan. Paling penting dah tak akhir sekali lah. Motor dia pakai kasut man. Motor aku tak pakai kasut. Mana fighter-fighter jet ski darat tu? Berani lawan nak? Kau berani lawan nak? Berani tu. Tak berani. Tengok. Atim pun tak berani lah. So, mana-mana player jet ski darat? Tunjukkan lah.